Assalamualaikum dan salam sejahtera, saya Khairi Fitri di Banyus. Berita hari ini. Selepas negeri Kelantan, Terengganu, Perak, Pahang, Perlis dan Pulau Pinang, negeri Sabah menjadi negeri terbaharu beralih kepada fasa 2 kawalan pergerakan dalam Pelan Pemulihan Negara PPN mulai 10 Julai. Perkara itu diumumkan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob yang juga Menteri Pertahanan dengan turut memaklumkan sebanyak 3 indikator perlu dipatuhi bagi membolehkan peralihan kepada fasa 2 PPN, iaitu purata kes harian COVID-19 menurun di bawah 4,000 kes. Selain itu, katanya kadar penggunaan katil di unit rawatan rapi ICU perlu pada paras sederhana serta kadar vaksinasi bagi penduduk yang telah menerima 2 dos lengkap mencapai 10%. Saya Khairi Fitri di Banyus. Untuk sebarang info dan berita yang berlaku di sekitar anda, kongsikan dengan tinggalkan komen di bawah. Jangan lupa subscribe, like dan share video ini.